Lagi lah, eh. Thank you. Panjang plane. Nampak dia tak buat hati. Thank you, Daddy. Thank you. Ini je lah yang ada. Ya, ya Allah. Ini aja 2 kilo. Naik aku. Thank you lah. Thank you. Kita makan lah apa yang ada, ya. Tunggu surprise kita. Kita tunggu je lah apa daripada Daddy. Ya, tunggulah apa hadiah dia. Mungkinkah dia bagi kita rumah 30 biji. Ya, kereta 300 biji. Adik, what ada masih? Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my mother. Happy birthday to you. Kita bagi paper bag je tau. Paper bag je tau. Ya, happy birthday mami. Dalam. Aku juga dalam. Dia tambahlah, Mi. Dia tambahlah. Dia tambahlah koleksi kita, ya Allah. Wah, dia neon kat kita lah. Thank you, thank you, thank you. Dalam ni jadi warna kelabu tu, baju tu. Padahal. Aduh. Happy birthday, mami. Semoga panjang umur. Dimurahkan rezeki. Thank you jadi mak kita orang. Menumpang kasih. Pening tau nak cari barang kat Adidas dia tadi tau. Sebab apa? Semua benda dia dah ada. Aku siap check scroll dekat IG ni. Eh, topi ni dia dah ada lah. Eh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Saya nak yang paling baru. Nasib baik Ra beli warna ni lah. Dapat warna kelabu tu kat aku. Happy birthday. Favorite brand dia. Thank you. Duta. Paling senang nak cari hadiah dia. Cari je lah ini.